Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel saya Kaswadi Samsudin. Okey guys, sekarang ni saya berada di Kuala Rompin dan juga di Pantai Hiburan Kuala Rompin Pahang, di mana Pantai Hiburan ni terletak jaraknya lebih kurang 1.8 km mengikut max dan lebih kurang masa 4 ke 5 minit saja daripada Bandar Baru Kuala Rompin. So, Pantai Hiburan ni merupakan salah satu tempat yang menarik dikunjungi di Kuala Rompin Pahang, dan juga terdapat beberapa aktiviti yang boleh dijalankan di sini, antaranya bermain layang-layang, memancing, bermain pantai dan lain-lain lah. Okey, tanpa masa lagi, jom saya bawa ke anda untuk melihat pandangan Pantai Hiburan Rompin daripada atas menggunakan drone DJI Mini 2. Okey guys, jom kita lihat daripada atas. Thank you.